Yeay, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke Saluran Huago. Yeah. Jika anda belum subscribe ke channel saya, Huago Channel, sila subscribe sekarang dan sila buka loceng di sebelahnya supaya anda akan menerima notifikasi atau maklumat daripada YouTube apabila saya postkan video baru saya pada masa akan datang. Yeah, tuan-tuan dan puan-puan. Sila subscribe sekarang dan kita tengok berita yang hangat ini seterusnya. Jom! Ya, berita ini daripada Astro Awani. Portal berita dedah surat Zahid Hamidi sokong Anwar tuntut jadi timbalan Perdana Menteri TPM. Wow, jom kita tengok. Suhu politik negara nampaknya belum menunjukkan keredaan selepas terbaru satu pendedahan mengejutkan membabitkan isi kandungan surat Presiden UMNO Dato Sri Dr. Ahmad Zahid Hamidi kepada Yang di-Pertuan Agong baru-baru ini. Memetik portal Malaysia Now, surat yang dipersembahkan oleh Ahli Parlimen Bagan Dato itu didakwa bersama-sama bekas Perdana Menteri Dato Sri Najib Tun Razak menyatakan sokongan kepada Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR Dato Sri Anwar Ibrahim. Pendedahan tersebut sekaligus dilihat bercanggah dengan penafian yang dibuat oleh UMNO sebelum ini berhubung surat yang tular di laman sosial menafikan sokongan telah diberikan kepada ketua pembangkang itu. Surat bertarik 11 Oktober itu yang ditandatangani bersama bekas Presiden UMNO Najib Razak dihantar menjelang panggilan menghadap Anwar ke Istana Negara pada 13 Oktober di mana Presiden PKR itu perlu membuktikan dakwaannya mempunyai sokongan majoriti Ahli Parlimen di Dewan Rakyat. Akan tetapi, dua hari sebelum itu, Ahmad Zahid bertemu Tan Sri Muhyiddin Yassin di kediamannya di Bukit Damansara. Dalam pertemuan itu, Ahmad Zahid memberikan komitmen sokongan UMNO kepada Perdana Menteri selepas Anwar mengumumkan mempunyai sokongan kukuh dan meyakinkan untuk menumbangkan kerajaan Muhyiddin. Demikian memetik laporan portal tersebut hari ini. Sumber dalaman memberitahu portal tersebut lagi. Surat tersebut didakwa dihantar oleh Ahmad Zahid dan Najib selepas 48 jam pertemuan dibuat di kediaman Muhyiddin menyatakan sokongan mereka untuk melantik Anwar sebagai Perdana Menteri yang baru. Wow. Tambah sumber, surat berkenaan disediakan tanpa pengetahuan mana-mana ahli majlis tertinggi UMNO. Tiada seorang pun tahu mengenai surat itu kecuali mereka berdua, Zahid dan Najib. Bagaimanapun, dua hari selepas surat berkenaan dihantar iaitu pada 15 Oktober, wakil dari Istana Negara menghubungi Muhyiddin untuk memberikan salinan surat Ahmad Zahid. Susulan tersebut, Perdana Menteri kemudian memanggil semua Menteri UMNO ke kediamannya sebelum mendedahkan kepada mereka mengenai surat sokongan kepada Anwar daripada Ahmad Zahid dan Najib. Lapor Malaysia Now lagi. Ketika itu, menteri-menteri UMNO yang hadir terkejut dan mengatakan mereka tidak pernah menyokong Anwar. Mereka berjanji akan membawa perkara ini pada mesyuarat majlis tertinggi, kata sumber. Selain itu, dalam pertemuan tersebut, menteri-menteri UMNO dilaporkan membangkitkan empat tuntutan kepada Muhyiddin, mengatakan mereka diberikan tekanan daripada akar umbi parti termasuk mengatakan UMNO tidak diberikan kedudukan setimpal dalam Kerajaan Perikatan Nasional PN. Ahmad Zahid
Ahmad Zahid tuntut jadi timbalan Perdana Menteri. Lebih mengejutkan, portal tersebut mendakwa Ahmad Zahid turut menuntut agar sebahagian daripada pemimpin parti UMNO disingkirkan daripada kabinet. Malah, Ahmad Zahid didakwa turut menuntut dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri sebelum menyenaraikan nama pemimpin UMNO yang perlu digugurkan daripada kabinet. Antara senarai menteri yang didakwa mahu digugurkan adalah Menteri Luar Dato' Sri Hishamuddin Hussein, Menteri Kesihatan Dr. Ahmad Baba, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin dan Menteri Perpaduan Negara Dato' Halimah Muhammad Saddiq. Tuntutan tersebut didakwa dibuat dalam pertemuan Perdana Menteri bersama dengan Ahmad Zahid dan Presiden PAS Dato' Sri Abdul Hadi Awang pada 17 Oktober. Pertemuan tersebut pada awalnya dijadualkan bagi membincangkan tentang Muafakat Nasional MN. Pada akhir perbincangan, Muhyiddin bertanyakan Ahmad Zahid mengenai surat sokongannya kepada Anwar yang dihantar ke Istana Negara. Seorang pegawai Muhyiddin kemudiannya menyerahkan surat itu kepada Dato' Sri Hamzah Zainuddin yang kemudiannya memberikannya kepada Presiden PAS. Abdul Hadi menunjukkan reaksi amat terperanjat, lapor portal tersebut. Turut bersama dalam pertemuan itu ialah Setiausaha Agong UMNO Dato' Sri Ahmad Maslan, Setiausaha Agong PAS Dato' Sri Taqiyuddin Hassan dan Hamzah selaku Setiausaha Agong Bersatu. Tuntutan yang dibuat Ahmad Zahid itu digambarkan telah memanaskan lagi pertemuan tersebut sebelum Perdana Menteri dilaporkan bertanya apa sebetulnya yang dimahukan oleh Presiden UMNO itu. Ahmad Zahid jawab, Perdana Menteri mungkir janji, kata sumber dalaman itu. Muhyiddin kemudian berkata tidak pernah menjanjikan apa-apa. Ahmad Zahid kemudian berkata, apabila UMNO menyokong Bersatu untuk menubuhkan kerajaan, ia adalah untuk Dr. Mahathir Mohamad menjadi Perdana Menteri dan bukannya Muhyiddin. Muhyiddin tanya lagi apa lagi yang Ahmad Zahid tidak puas hati. Ahmad Zahid kata dia sebagai Presiden UMNO tidak dilantik menjadi timbalan Perdana Menteri. Lapor Malaysian Now yang memetik sumber. Perdana Menteri kemudian memberitahu Ahmad Zahid bahawa beliau tidak mencampuri urusan mahkamah. Namun, sebagai rakan, Muhyiddin berkata dia mendoakan Zahid akan dibebaskan. Zahid berhadapan dengan 47 pertuduhan pecah amanah, rasuah dan pengubahan wang haram melibatkan dana yayasan Akar Budi yang diasaskan beliau. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, begitulah video kali ini dan kita mengikut perkembangan politik semasa di negara kita pada masa akan datang. Untuk itu, sekian, terima kasih. Jangan lupa subscribe ke channel saya. Jumpa lagi.